Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya kini berada di Kompleks Mahkamah Jalan Duta bagi mengikuti kes pendakwaan terhadap peguam terkenal Tan Sri Dr. Muhammad Shafee Abdullah. Dimaklumkan pada pagi ini, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM akan mendakwa Tan Sri Muhammad Shafee atas 4 tuduhan pengubahan wang haram. Pendakwaan terhadapnya akan dibuat mengikut Seksyen 4-1-B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Sebentar tadi, Tan Sri Shafee yang juga peguam Datuk Sri Najib Razak tiba di perkarangan mahkamah kira-kira jam 11.10 pagi bersama barisan peguam antaranya Datuk Hasna Rizu American, Harvinderjit Singh dan Muhammad Farhan Shafee. Kes ini sedikit sebanyak mengejutkan kerana beliau dipercayai telah ditahan di sekitar Kuala Lumpur kira-kira jam 3 pagi tadi. Penahanan itu dibuat selepas Datuk Sri Anwar Ibrahim mendakwa pasukan peguamnya mengesahkan terdapat pembayaran sebanyak RM9.5 juta dibuat kepada Tan Sri Shafee oleh bekas Perdana Menteri Datuk Sri Najib Razak antara September 2013 sehingga Februari 2014. Pembayaran itu bagi menjalankan tugas sebagai pendakwa raya khas dalam rayuan terhadap pembebasan Anwar Ibrahim bermula Julai 2013 sehingga kes selesai di Mahkamah Persekutuan pada Februari 2015. Sedikit latar belakang Tan Sri Shafee Abdullah, beliau adalah lulusan undang-undang dari Universiti Malaya pada tahun 1977. Kemudiannya, beliau menyambung pengajian di institusi pendidikan tersohor London School of Economics sehingga memperolehi Masters in Law pada tahun 1984. Muhammad Shafee pada awalnya bertugas sebagai pendakwa raya sebelum meninggalkan pejabat peguam negara pada tahun 1983 untuk menjadi peguam bela dan peguam cara. Pada 22 Oktober 2009, beliau dilantik mewakili Malaysia ke Suruhanjaya antara kerajaan ASEAN mengenai hak asasi manusia, badan yang pertama seumpamanya di rantau Asia Pasifik. Tan Sri Muhammad Shafee juga mewakili Datuk Sri Najib atas 3 tuduhan pecah amanah. Pendakwaan terhadap Tan Sri Shafee Abdullah dijangka akan dilakukan di mahkamah Session Kuala Lumpur di hadapan Hakim Azura Alwi. Kes dijangka akan bermula pada bila-bila masa. Oleh itu, teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan selanjutnya.